Good morning New York. Oke. Okay. Hari ni kita tengok kita dekat balcony. Kita punya Airbnb 6 bilik, 3 bilik air, 800 lebih satu malam. And kat sini kita ada orang main api. Eh, hujan ke? Ini senang nak buka? Senang buka? Okey, kita nak bakar sikit. Nak habiskan yang semalam lah, takut rugi lah. Tapi hujan. Hujan lah. Ini dia pemandangan. Orang putih. Ui, ya Allah. Hujan-hujan tu. Hujan eh? Haa. Baru tengah best lah. Tapi memang dia orang kata hujan ni. Tu dia. Main api. Bakar api. Oh, ni dia. Oh, come here. Kawasan sekitar. Dan dalam rumah dia pula macam ni. Dalam rumah dia. Semua tengah makan breakfast dekat pukul 8 pagi. Jadi hari ni kita ada dekat 5 keluarga lah. Sewa sekali 6 bilik. Ni tak habis lagi main bakar-bakar. Assalamualaikum. Sambungan barbecue daripada malam tadi. Jadi kita tengok macam ni, kita ada sate dan ada sate lagi dan juga sedikit ayam. Apa akan berlaku, kita akan keluarkan semua ayam-ayam ni. Oh, bekat. Okay. Mari keluarkan. Oh, itu dia. Kita akan masak ayam. Barbecue. Masak ayam barbecue. Kita ambil kita punya tong. Lepas tu kita pun. Okay. Semoga ayam barbecue kita masak dengan nyaman sekali. Lepas tu kita pun ada sedikit lagi sate yang tinggal. Sate yang kita akan letak juga. Ini sate kita. Oh, sate kita letak sekali dengan ayam barbecue kita. Terbaik. Cuma sate ni kita kena adjust sikit lah. Macam tu. Jadi kalau nak tahu kos, kalau nak sate ni, ialah $2 keping. Call. Don't play outside. Jadi semua tengah dekat dalam rumah. Kita bakar sate sikit. Okey, ni kita punya barbecue. Oh, ada kawan-kawan yang tanyalah macam mana nak dapatkan visa travel. Saya ada cerita pasal green card semalam. Sekarang kan dah buka dia punya electronic diversity program. Apply je online dan dapat visa. Tapi ada tanya macam mana nak datang New York ni sebagai seorang visitor. Jadi dekat buka website embassy US Malaysia dekat situ ada, boleh apply lah. Boleh apply, ada bayaran sikit. Sebelum tu kena interview dulu. Lepas interview, kalau everything checks out, insyaAllah visa boleh lepas lah. Kalau tak ada masalah. Jadi kena tunjukkan proof of income apa semua, and kena tunjuk yang kita datang US untuk bercuti, bukan untuk duduk sini. Siapa-siapa yang apply tu. Sebab kalau nak duduk sini, dia ada visa lain. Bukan visa yang biasa tu lah. Okay. Good morning. Dia siap dah kita punya breakfast hari ni. Breakfast kita pada pagi ini. Baik, kita makan dekat bawah tu. Ha, kuat sikit. Di ujung kampung. Tak pernah dengar lagu ni? Dia rap kan? Ha.
Malik eh. Riza ada video ke? Assalamualaikum dan selamat petang, selamat malam. Hari ni kita sudah sampai dekat kita punya Airbnb yang kita sewa bersama kawan-kawan, yang terletak memang dekat dalam hutan lah. Ni Airbnb dia. Jadi sewa satu malam dalam rasanya $500-600 lah dolar. Jadi kita kongsilah, ada dekat 4 family malam ni. Okay, kita park kereta di situ. Airbnb dia. Cuaca semakin lama semakin sejuk lah malam ni. Serius tak tipu. Okay. Okay, assalamualaikum. Sekarang sudah pukul 8 malam. Kita ada Abang Man. Abang Man, ya, kita dekat mana ni? Catskill. Ada Azrin, ada Nat. Semua ada Nalini. Itu dia semua. Dia punya sejuk macam batu kurau. Batu kurau? Batu kurau lagi sejuk? Batu kurau dekat mana? Batu kurau dekat Perak? Perak lah, Tepeng kan? Tepeng. Jadi kat sini kita ada makanan yang Nat bawa. Ni apa ni? Ada sayur, salad. Ada ikan. Yang benda ni? Sweet potato. Eh, nak pakai token. Ni, pakai token sini. Kita nak tengok barbecue. Barbecue. Sate. Ni ada ni, token sate. Azrin, kau token sate tu ni. Tu, Azrin. Token sate. Okay, kita nak tengok barbecue. Itu dia. Oh, muka stres. Sejuk. Berapa? What's the temperature today? Ada sejuk. 6 eh? 7? Huh? Does it tell what's the temperature today? Yeah, it does. It does, right? There was a thermostat. There was a thermostat somewhere, right? Okay, so what kind of food do we have today? Can you please open it so that we can explain? So we have here... I found it. You found what? The thermostat. What does it say? 60 or something? 50? It couldn't be negative. This is not negative. So kita ada ayam ni, sate. Sate terbaik. Okay bro. Eh, sejak potong rambut ni nampak handsome ah. Ha, handsome ah. Lain macam lah. Your dad is handsome. He was born like that. He was born like that. And then, see, where's the thermostat? Can you show me? So the thermostat is saying, Celsius wise, it's negative. No, it's not negative. It's broken. The thermostat is broken. Hi. The thermostat is broken. What thermostat? Thermostat says like negative 20. This is not negative 20. Negative 20. Ni, ada sate? Ni, what about this? What about what? Kita kena pasang api sikit lagi ni. Nak tolong tak? Puan? Nak tolong tak? Ha. Ni, bakar ni. Okey. Boleh buka? Okey. Oh, itu dia. Menyambut Deepavali. Deepavali bila? Besok. Nalini Deepavali bila? Nalini Advance. Nalini Advance. Advance Deepavali Celebration. Festival of Light. Apa tu? Eh tak lah. Orang boleh beli lah. Boleh lah makan. Boleh bila? Wah, ni dia. Jahat lah Abang. Nak kacau orang lah. Oh, itu dia kita ada. Ni asam pedas eh? Eh kari. Kari eh? Kari. Makanan. Okay, nak taruh api. Kayu api ni. Kita tengok sikit. Ni lah kehidupan dekat Amerika. Yo.
Ya betul, boleh eh? Ni dia. Lepas makan semua tengok cerita Korea. Ha, cerita Korea. Ha. Eh cukup lah tu, banyak lah. Squeeze satu je. Squeeze satu je tu eh, squeeze satu. Tapi kan dia bilik tu je. Squeeze satu. Pernah buat ke, Wan? Nah. Gila lah. Dia dulu lahir kat London. Lahir kat London? So, dah biasa lah. London. Ada apa? So, macam nak on dah? You jangan tu je. Tu dia pakar. Lepas tu? Tutup lah. Tutup bila macam nak tahu dia panas? Sekarang dia panas. Dia panas ni, dia panas ni. Oh, lepas tu yang tu yang akan panaskan rumah? Yang ni tutup untuk apa? Oh, kita tak nampak lah api dia. Okay, hidup. Hidup, tak? Hidup. Itu je? Ha. Oh, okay. Itu dia kehidupan dekat rumah. Dia dah bagi, kita guna lah. Ha. Ah, ha, kalau cinta putih dapat api, kena buka lah. Kena buka lah aku rasa. Buka ah. Ha, buka pun dapat api. Ha, lepas tu baru taruh benda tu, tutup. Ah, baru tutup dengan tu. Ah, barulah feeling. Weh, rasa macam kat Amerika lah. Ah. Oh. Jadi lah betul. Oh, dah mula panas, dah mula panas. Kau mengandang ada ke? Habis. Mana? Tadi barbecue. Lepas tu sekarang buat api. So, dia balik negara dia. Daripada Joseon pergi Korea.